Semasa aku masih kecil, ayah aku selalu berkata, jika kamu membunuh sesuatu, kamu harus memakannya. Aku rasa itu kedengaran cukup mengerikan, tetapi ayah aku selalu mengambil perkara itu yang terlalu serius. Aku masih ingat kali pertama ia berlaku, semasa aku berumur 3 tahun. Aku terpijak seekor semut lalu ayahku berkata, "Kikis dan makanlah." "Nak, saya tidak akan melakukannya." Aku terus menangis dan coba melarikan diri. Tetapi dia menangkap aku dan memasukkan semut itu ke dalam mulut aku, satu persatu, sehinggalah aku termuntah. Ketika aku berumur 4 tahun, ayah aku menangkap alat seekor lalu menarik sayapnya. "Kamu boleh memakannya sekarang atau kemudian," katanya. Aku mula menangis. Tetapi dia mengambil lalat itu dan memaksa aku untuk membuka mulut. Kemudian, dia menyuapkan aku dan memaksa aku untuk menelannya. Selama beberapa minggu selepas itu, aku dapat merasakan lalat itu berdengung di dalam diri aku. Semasa aku berumur 6 tahun, aku membuat busur dan anak panah daripada sebatang kayu dan seutas tali. Aku berlari mengelilingi halaman rumah, menembak anak panah ke dalam semak. Apabila seekor burung melintas, aku secara tidak sengaja menembaknya menyebabkan ia jatuh ke tanah. Ayah aku memerhati melalui tingkap lalu berkata, "Bawa ia masuk." Dia menjerit. Ayah aku memaksa aku melihat dia mencabut semua bulu burung tersebut lalu membersihkannya dan menyembelihnya. Kemudian, dia meletakkannya ke dalam periuk air yang mendidih. Apabila sudah masak, dia mengeluarkannya lalu diletakkan di atas pinggan dan memberikan kepada aku. Ia kelihatan seperti ayam yang kecil. "Sekarang makanlah," perintahnya. Air mata mengalir di pipiku. Ayah aku berdiri di sebelah aku untuk memastikan aku menghabiskan semuanya. Ayah aku tidak begitu teruk. Dia membelikan aku seekor anak kucing untuk hari lahir aku yang ke-8. Beberapa bulan kemudian, dia memutuskan untuk mengajar saya cara memandu kereta. Semasa kami berundur keluar dari jalan masuk, aku terdengar bunyi hentaman dan menekan brek. Kami keluar dari kereta dan apabila aku melihat kucing peliharaan kesayangan saya terhimpit di bawah salah satu roda belakang, saya jatuh melutut dan menangis. "Kamu tahu peraturannya," kata ayah aku. Aku mula menggelengkan kepala dan menangis. "Tidak, tidak, tidak, tidak." Ayah aku mengangkat kucing yang telah mati itu. Tetapi aku berlari ke ladang. Aku menghabiskan 2 hari dan 1 malam dengan tidur di dalam hutan. Aku sejuk dan lapar, tetapi aku tidak mahu pulang ke rumah. Pada malam ketiga, saya menunggu sehingga malam dan semua lampu padam. Kemudian, aku memanjat tingkap dapur dengan senyap mungkin dan melihat ke dalam peti ais. Tiba-tiba, aku mendengar suara ayah aku datang dari kegelapan. "Makan malam kamu ada di atas meja," katanya. Dia menyalakan lampu dan melihat pada pinggan besar di atas meja. Di atas meja terbaring kucing peliharaan aku, dipanggang hingga garing, dengan sebiji epal di rahangnya. Saya coba berlari, tetapi dia mencengkam leher aku dan menolak aku ke atas kerusi. Aku tidak dapat berhenti menjerit dan menangis, tetapi dia tidak peduli. Ayah aku mengambil pisau dan garpu, lalu menghiris daging kucing itu dan meletakkannya di atas pinggan aku. Dia menyuruh aku makan sampai aku rasa perut aku nak pecah. Sesuatu di dalam diri aku tersedar malam itu, mengatakan aku tidak tahan lagi. Kemudian, aku merancang untuk melarikan diri di rumah itu. Di pagi hari sebelum subuh, aku telah berpakaian dan mengemas beg. Kemudian, aku secara senyap-senyap membuka pintu bilik tidur aku dan berjinjit ke lorong.
berdiri di puncak tangga itu ialah ayah aku. Dia telah menunggu aku. Kamu hendak kemana? Dia ketawa kecil. Aku coba lari melepasinya, tapi dia menghalangiku. Aku secara tidak sengaja merempuhnya dan dia hilang keseimbangan. Semuanya seolah-olah berlaku dalam gerakan perlahan. Aku melihat ayah aku jatuh ke belakang dan aku coba menghulurkan tangan untuk menangkapnya. Tetapi saya terlepas. Dia jatuh menuruni tangga, mengenai setiap anak tangga semasa turun dan mendarat di bahagian bawah dengan bunyi yang hentaman yang kuat. Aku berlari menuruni tangga untuk coba membantunya, tetapi ia tidak berguna. Lehernya berpusing pada wajah aku dan matanya yang terbeliak merenung ke arahku. Aku mula menangis di luar kawalan. Aku masih menangis sambil menghidupkan ketuhar dan keluar ke bangsal untuk mengambil kapak.